Terima kasih Datuk Sri yang Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kerana memberi peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan uh, titah duli yang maha Seri Paduka Baginda yang Tuan Agung Sultan Muhammad ke-5 yang telah merasmikan mesyuarat pertama penggal ke-6 Parlimen ke-13 pada 5 Mac yang lalu menjunjung kasih di atas titah ucapan tuanku mewakili suara rakyat rantau panjang dan mewakili suara muslimat pas seluruh negara saya menjunjung kasih di atas titah ucapan tuanku yang banyak menyentuh isu-isu yang sangat dekat di hati rakyat dan berhasrat supaya negara kita diurus tabi dengan cara yang terbaik berpandukan Islam sebagai agama rasmi persetuan سبقنا ما الله القرآن بسم الله الرحمن الرحيم دعاء إذ قال ربُّكَ للملائكة إني جاعلُ في الأرض خليفة dan ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat bahawa kami menjadikan manusia sebagai khalifah fil ardh. Inilah berat dan besarnya tanggungjawab kita sebagai pemimpin. Pemimpin bertanggungjawab melaksanakan tugas yang telah diamanahkan oleh Allah dengan adil dan saksama tanpa mengira kaum, agama, bangsa dan ini adalah menjadi tanggungjawab dan tanggungjawab ini akan dipersoalkan di akhirat nanti. Sebagai sebuah kerajaan di bawah prinsip federalisme. Sepatutnya semua negeri mendapat menikmati kekayaan negara ini secara adil. Uh, tapi sayang sekali kita lihat apa yang berlaku, berlaku jurang beza yang besar, terutama antara apa, uh, di sebelah timur dan barat. Negara kita yang masih lagi mempunyai perbezaan jauh. Kalau kita lihat dari negeri Kelantan negeri kelahiran saya, kita lihat masih lagi di hak kami, hak royalti rakyat Kelantan yang telah dijanjikan dalam uh, perkara 9 uh, uh, yang telah disebutkan dalam perlembagaan negara kita tapi tidak di, uh, tidak ditunaikan sebagaimana dalam akta pembangunan petroleum 1974. Ini merupakan penapian penapian hak rakyat Kelantan yang seharusnya ditunaikan. Saya mengambil kesempatan ini memohon penjelasan daripada pihak kerajaan untuk memberi penjelasan berapakah jumlah yang telah dibayar kepada semua negeri-negeri di seluruh negara kita yang berhak mendapat royalti ataupun dalam bentuk wang ehsan yang telah dibayar setakat ini dan berapakah jumlah yang telah dibayar kepada negeri Kelantan uh, yang setakat ini yang dibayar hanya dalam bentuk wang ehsan dan dibahagi dua 50% kepada JPP dan 50% kepada Majlis Agama Islam jadi saya ingin tahu uh, berapa banyak yang telah dibayar setiap tahun setakat ini dan saya ingin tahu apakah program-program yang telah dilaksanakan melalui projek ataupun pembayaran wang ehsan kepada Jabatan Pembangunan Persetuan yang diwujudkan di Kelantan. Kita tak lama lagi akan berdepan dengan pilihan raya umum yang ke-14. Dan mungkin ini adalah musyarat yang terakhir kita dan kita ingin tahu dalam dalam melaksanakan tanggungjawab sebagai rakyat. Rakyat semua tahu bagaimana besarnya uh, tanggungjawab pemerintah hari ini. Jadi kita ingin tahu uh, apabila satu kerajaan itu dipilih oleh rakyat, kenapa hak pilihan rakyat ini dinafikan? Contohnya pembubuhan Jabatan Pembangunan Persekutuan di negeri-negeri yang tidak ditakbir oleh BN. Ini seolah-olah uh, menghakis hak demokrasi yang yang telah dipilih oleh rakyat, kerajaan yang dipilih oleh rakyat melalui proses, proses, proses demokrasi yang adil. Jadi sepatutnya perkara ini tidak berlaku. Jadi saya ingin tahu berapa koskah -kos yang telah dikendalikan yang telah dibelanjakan oleh kerajaan untuk mengendalikan pengurusan GPP di negeri-negeri yang ditakbir oleh pembangkang khususnya. Datuk Seri Yang dipertua Tuanku menyebut dalam titah Tuanku berkaitan dengan kos hidup rakyat, eh, kos hidup yang semakin menekan rakyat. Jadi saya ingin tahu apakah mekanisme yang akan dibuat oleh kerajaan untuk berdepan dengan eh, kos hidup yang semakin mahal dengan harga barang yang semakin mahal. Pemberian BRIM tidak memadai untuk menyelesaikan isu yang ada. Begitu juga dengan pelelongan pembelian ataupun barangan murah kepada rakyat tidak menyelesaikan masalah eh, terhadap eh, isu sebenar rakyat. Rakyat hari ini terkejar-kejar mencari di mana lagi jualan barangan murah. Sepatutnya rakyat tidak terus dibebankan dan menyusahkan rakyat. Jadi saya ingin tahu apakah mekanisme yang terbaik yang sepatutnya kerajaan laksanakan dan apakah kerajaan akan menghapuskan GST ataupun mengurangkan GST. Yang sepatutnya tidak dibebankan kepada rakyat. Yang sepatutnya kekayaan ini hanya kos cukai ini dikenakan kepada golongan orang yang kaya. Begitu juga tentang isu ketirisan. Keruntuhan institusi keluarga dan Bagaimana keadaan uh, institusi keluarga hari ini semakin teruk Dengan kadar penceraian semakin tinggi Keruntuhan moral remaja uh, Masalah gejala sosial di kalangan remaja Termasuk dadah yang melibatkan uh, pelajar, sekolah dan sebagainya Saya ingin tahu apakah penyelesaian kerajaan dalam menangani isu ini Begitu juga keselamatan sempadan isu jenayah uh, Termasuk jenayah cyber yang semakin uh, membimbangkan kita uh, Termasuk uh, berkaitan dengan kecurian dan sebagainya Selainnya. Jadi uh, untuk melaksanakan tanggungjawab uh, untuk mencapai negara maju ini tidak berarti kalau negara kita mencapai negara maju berpendapatan tinggi sekiranya negara kita terus sarat dengan rasuah ketirisan dan rakyat Sepatutnya tidak dicucuk hidung untuk terus menyokong kerajaan dengan berbagai ugutan kepada kaki tangan kerajaan dan sebagainya termasuk juga dengan cara ugutan dengan ataupun dengan sogokan seperti yang pemberian-brim dan sebagainya seharusnya rakyat diberi kebebasan untuk memilih uh, kerajaan yang terbaik untuk masa depan anak cucu yang akan datang. Begitu juga saya ingin tahu tentang. Uh, Apakah penyayang kerajaan terutama dalam uh, berdepan dengan? isu masalah rasuah dan ketirisan yang semakin berleluasa dalam negara kita. Kita malu apabila negara kita uh, set, saban uh, kali berita-berita melibatkan integriti negara kita tercabar. Uh, kita malu kepada negara-negara jiran kita uh, apabila memperkatakan tentang isu rasuah terutama berkaitan dengan isu 1MDB termasuk juga isu kapal mewah dan sebagainya yang sepatutnya diberi penjelasan yang sejelas-jelasnya oleh kerajaan oleh kerajaan kepada rakyat. Dan saya ingin tahu juga iaitu berkaitan dengan uh, persiapan untuk menghadapi pilihan raya umum yang ke-14 di mana kita dapati 9 agensi kerajaan telah dicenaraikan untuk uh, terlibat dengan undi pos saya ingin tahu apakah uh, Justifikasi yang telah diguna pakai Kenapa jabatan bomba Ataupun jabatan penjara ayah, Ataupun kaki tangan kerajaan apa Kaki tangan hospital Yang sebelum ni mereka boleh mengundi secara biasa Kenapa mereka harus dilibatkan dalam pengundian pos jadi saya ingin tahu sembilan agensi yang terlibat ni termasuk emigresen termasuk Jabatan Pendaftaran Negara, termasuk Sukarelawan, Polis, JEPAM dan sebagainya yang sepatutnya mereka boleh mengundi secara biasa. Kenapa mereka dilibatkan dalam senarai pengundi pos? Apakah ini akan menjadi satu agenda untuk menyelamatkan UMNO dalam pihak raya umum akan datang? Rakyat tertanya-tanya. Jadi saya ingin penjelasan kenapa perkara ini harus dilakukan. Begitu juga sejauh mana SPR memantau tentang apa, apa pemberian IC kepada pendatang-pendatang asing yang kita dapati ada dakwaan bagaimana ada mereka di kalangan mereka yang mendapat IC dan mereka diberi tempat untuk mengundi. Ini pos satu adalah perkara yang sangat memalukan. Jadi sekarang ini walaupun dibuat secara rahsia tetapi Allah subhanahu wa ta'ala mahu berkuasa Kali ini terdedah juga Jadi saya ingin tahu sejauh mana perkara ini uh, ditangani oleh SPR Dan uh, bagaimanakah SPR nak memastikan bahawa keadilan dan ketulusan uh, dapat dilaksanakan uh, Untuk menjelang pilihan raya umum yang akan datang Saya ingin menyentuh juga berkaitan dengan pemerkasaan wanita Kita berterima kasih di atas usaha kerajaan untuk memperkasakan wanita tahun 2008 sebagai tahun 2008 ini sebagai tahun memperkasakan wanita Malaysia. Sebenarnya Islam telah lama mengangkat tinggi darjah wanita. Jadi saya ingin tahu segini apakah uh, persiapan ataupun perkara-perkara yang telah disediakan oleh kerajaan untuk memastikan terutama uh, yang boleh membantu ataupun meningkatkan lagi uh, pemerkasaan wanita, penglibatan wanita dalam pelbagai sektor dalam negara kita. Pencapaian wanita hari ini cukup membanggakan, cuma banyak perkara yang perlu ditingkatkan termasuk kemudahan-kemudahan sarana dan sebagainya ya, ataupun sistem sokongan yang perlu diberi perhatian oleh kerajaan. Dan perkasa tidak ada erti tanpa bersama dengan syariah Islam itu sendiri. Saya dapat makluman ada beberapa aduan terutama daripada kaki tangan syarikat penerbangan yang mereka mengadu dan sangat tak puas hati apabila ada di kalangan mereka yang tidak dipenarkan berpakaian menutup aurat terutama bagi wanita Islam. Mereka kaki tangan syarikat penerbangan ini dilarang untuk berpakaian menutup aurat, tak dibenarkan memakai seluar panjang, tak dibenarkan memakai tudung atas alasan kerana menjaga imej korporat. Syarikat, satu syarikat peniagaan penerbangan. Jadi saya ingin tahu Apakah sikap kerajaan? Kerajaan seharusnya uh, dalam sebagai uh, ma, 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 menjaga ataupun mengawal terutama bagi kaki tangan wanita yang beragama Islam. Islam sebagai agama persetuan. Sepatutnya kaki tangan wanita diberi hak untuk menunaikan tanggungjawabnya sebagai seorang Muslim. Jadi amat sedih kalau ada di kalangan mereka yang ingin berpakaian menutup aurat tetapi dihalang ataupun disekat atas dasar kena nak jaga imej korporat dan sebagainya. Jadi sejauh mana uh, ketegasan kerajaan, tak ter kira sama ada dalam syarikat penerbangan Firefly ke Malindo Air ke ataupun Mas Diri pun, ataupun semua syarikat penerbangan yang beroperasi dalam negara kita sebab kita tidak mahu hanya beberapa negeri, saya dapat makluman ada beberapa kelonggaran diberi, contohnya penerbangan ke Aceh ataupun penerbangan Kota Baru, diberi kelonggaran, tak sepatut begitu, sepatutnya menjadi satu dasar untuk kita memberi ruang dan hak terutama kepada wanita Islam, melaksanakan tanggungjawabnya sebagai apa, seorang muslimah jadi saya harap perkara ini diberi perhatian oleh kerajaan supaya tidak berlaku diskriminasi ataupun eksploitasi terhadap wanita termasuk juga iklan-iklan yang masih lagi mempamerkan batang tubuh wanita yang seolah-olah maruah wanita ini ter ter tergadai eh, dengan uh, hanya semata-mata kerana nak, uh, menjaga, menjaga ekonomi negara semata-mata jadi saya ingin tahu sejauh mana perkara ini diberi perhatian oleh kerajaan saya ingin menyentuh juga sebagaimana yang dititahkan oleh tuanku iaitu berkaitan dengan hutang negara. Setakat ini dengan keadaan hutang negara walaupun perdana menteri telah menjelaskan bahawa kerajaan mampu membayar hutang negara tetapi hutang negara ini dibayar dengan duit rakyat. Alangkah Uh, baiknya apa kalau negara kita tidak ada hutang. Jadi dalam keadaan sekarang kita terpaksa berbelanja berbilion-bilion ringgit berpuluh bilion kerana bayar uh, hutang negara saja. Ya. Uh, jadi setakat ini apakah langkah-langkah perjimatan atau apakah uh, strategi yang akan digunakan untuk memastikan negara kita tidak terus dibelenggu oleh hutang negara. Begitu juga hutang isi rumah rakyat yang semakin meningkat. Saya ingin tahu juga tentang untuk utuh berkaitan dengan untuk mengurangkan beban kos hidup rakyat. Hari ini harga barangan di pasaran sangat uh, membebankan hidup rakyat terutama kepada suri rumah. Sebagai seorang ibu, sebagai seorang wanita, saya sangat tersentuh bagaimana terutama kalau ibu-ibu di kampung dengan harga komoditi getah yang rendah, dengan harga barang yang semakin mahal untuk dapat sekilo ikan yang biasa dibeli harian tak memadai dengan lima ataupun enam kilo getah segera yang, yang mereka dapat setiap hari ini adalah satu beban yang cukup besar apalagi ditambah dengan beban kos harga petrol yang semakin meningkat setiap minggu ditambah dengan GST dan sebagainya jadi untuk menangani Kos sara hidup rakyat ini tidak cukup dengan semata-mata dengan lelungan barang murah. Jadi seharusnya kerajaan mencari penyelesaian yang terbaik dan apakah jalan penyelesaian yang dicadangkan oleh kerajaan untuk menyelesaikan beban kos hidup rakyat yang semakin meningkat. Begitu juga saya ingin menyentuh bagaimana tentu di tuanku berkaitan dengan masalah bahasa kebangsaan. Bahasa kebangsaan adalah bahasa adalah jiwa bangsa. Kita melihat sekarang ini dalam masyarakat kita terutama dengan keadaan kedatangan pendatang-pendatang asing bahasa menjadi terutama jadi bahasa pasar bercampur. begitu juga termasuk saya sendiri pun bukan mahir sangat bahasa tetapi ada lagi ahli-ahli parlimen kita yang kita tengok masih lagi uh, kena banyak lagi latihan terutama di sudut bahasa kebangsaan ini. Jadi saya ingin tahu uh, apakah program kerajaan terutama untuk memperkasakan bahasa kebangsaan sama ada kepada kami ahli parlimen ataupun kepada uh, di peringkat rakyat di bawah dan uh, apakah halangan ataupun masalah uh, atau ter uh, yang menyebabkan Bahasa kebangsaan ini kita lihat sekarang ini semakin uh, semakin bercampur, terutama dengan bahasa internet, bahasa IT. Mereka dengan dari segi tulisannya, dari segi percakapannya dengan bahasa yang bukan lagi menggunakan bahasa baku. Termasuk juga sekolah-sekolah yang bukan aliran kebangsaan. Apa perancangan kerajaan dalam memperkasakan bahasa ini supaya bahasa ini mempamirkan jiwa bangsa kita sebagai rakyat Malaysia? Uh, begitu juga saya ingin tentu berkaitan dengan lebaran ya di ke Kelantan uh, yang walaupun telah dijanjikan oleh kerajaan dan diluluskan oleh kerajaan sapi sampai sekarang ini kita lihat uh, sekian lama masih dapat belum apa diselesaikan uh, dapat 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 belum digunakan dengan sebaiknya contohnya projek Central Spine Road yang sebelum ini sejak tahun 1990 lagi sebenarnya 1980-an lagi telah dijanjikan dan sekarang sudah 29 tahun tetapi sampai sekarang belum lagi selesai Siap dengan sepenuhnya Walaupun kita faham yang disebut oleh menteri Dengan fasa dan sebagainya Tapi kenapa terlalu lewat Jadi saya bimbang sebagaimana apa yang berlaku Pada pembinaan lebuh raya di pantai timur Antara Kelantan dan Terengganu Sampai saja di Terengganu Diberhentikan, tidak disambung ke Kelantan Jadi seolah-olah Kelantan ini sentiasa dianak tirikan Begitu juga dengan tempatan banjir Di kawasan saya, walaupun dijanjikan Walaupun ada uh, nak ambil alih Tanah, nak buat projek, diluluskan wabik sampai hari ini sebatang tiang pun belum didirikan dan uh, begitu juga naik taraf uh, apa lapangan terbang walaupun diluluskan tapi belum menjadi realiti apakah ini juga akan dijadikan umpan untuk pilihan raya umum ke-14 setiap kali apabila berlaku pilihan raya maka rakyat disogokkan dijanjikan dengan projek-projek sedangkan selepas pilihan raya bertahun-tahun sampai hari ini kami menunggu ibarat buah yang tak tahu bila nak gugur walaupun dijanjikan buah itu ada jadi sebab itulah saya mengharapkan supaya projek-projek yang telah dijanjikan oleh kerajaan terutama di ke, ke negeri Kelantan dapat dilaksanakan dengan sebaik uh, se, secepat mungkin untuk kepentingan rakyat dan uh, negara kita rakyat seluruhnya insyaallah uh, begitu juga saya ingin penjelasan berkaitan dengan uh, sistem pendidikan bagaimana kita semua tahu bidang pendidikan merupakan nadi atau pembangunan negara yang pembangunan negara kita yang sepatutnya menjadi tumpuan utama negara. Tetapi malang sekali kalau sistem pendidikan kita hanya berorientasikan uh, akademik semata-mata tanpa menekan keutamaan yang adalah di sudut akhlak ataupun dari sudut perkeperibadian pelajar itu sendiri dan amat sedih kalau pelajar-pelajar yang dilahirkan di sekolah kita terlibat dengan gejala sosial sama ada di peringkat sekolah rendah, menengah ataupun di peringkat pengajian tinggi. Jadi saya ingin tahu dari sudut pemantauan pihak kerajaan, berapa ramai kes-kes uh, yang melibatkan uh, gejala sosial ataupun salah saku ataupun kes ataupun termasuk yang melibatkan perkara-perkara negatif yang melibatkan pelajar sekolah kita setakat ini yang telah berlaku dan berapa kes yang telah diambil tindakan. Dan uh, sejauh mana kerajaan memantau program-program untuk memastikan ataupun sukatan tu dinilai balik supaya memastikan uh, subjek pembinaan akhlak subjek pendidikan jiwa pendidikan uh, agama itu menjadi agenda yang besar bukan semata-mata hanya boleh ditukar dengan subjek-subjek lain sebab kita ingin membina satu bangsa yang yang mempunyai jati diri integriti yang kuat yang memerlukan kepada asas uh, modal insan yang hebat jadi tanpa agama tanpa kekuatan jati diri tidak akan lahir manusia yang berintegriti undang-undang tidak mampu mengawal manusia tanpa kawalan dalaman jadi sebab itu itulah saya ingin uh, supaya kita mampu melahirkan sistem pendidikan yang, akan melahirkan pelajar-pelajar yang tinggi, mulia akhlaknya, dia punya integriti yang tinggi. Uh, Datuk Seri Yang Dipertua, Uh, saya ingin juga menekan berkaitan dengan bidang pertanian uh, iaitu kita lihat terlalu banyak lagi barang-barang yang masih diimport masuk ke dalam negara kita dan kebergantungan kita yang sangat tinggi kepada import sedangkan kita mempunyai uh, keluasan tanah terbiar yang masih luas di seluruh negara jadi apakah halangan, apakah cabaran, apakah yang menyebabkan uh, kita masih belum dapat bersaing dengan negara-negara maju lain terutama dalam bidang pertanian uh, dan apakah pelan tindakan pendek dan jangka panjang untuk memastikan kebergantungan kita kepada import uh, dapat dikurangkan untuk jangka panjang yang akan datang. Jadi akhir sekali Dat Datuk Seri yang dipertua, menjelang PRU yang ke-14 yang, ke yang akan tiba, saya mengharapkan semua parti diberi ruang kempen yang sama terutama melalui arus perdana jadi tak harusnya dalam PRU yang ke-14 ini hanya parti kerajaan sahaja yang boleh berkempen bersuara melalui TV dan media perdana sedangkan kami pihak pembangkang tidak langsung diberi peluang untuk memberi kempen penerangan atau pembejelasan manifesto dan sebagainya sebagai sebuah demokrasi, negara demokrasi sepatutnya semua parti diberi hak yang sama. Jadi saya mengharapkan supaya dalam menghadapi PRU ke-14 ini, tidak ada agensi ataupun kaki tangan kerajaan yang diugut ataupun diberi amaran untuk terus menyokong atau mengundi parti kerajaan supaya uh, mereka dapat mengekalkan kerajaan yang ada pada hari ini. Sepatutnya kebebasan diberi kepada semua rakyat Malaysia untuk memilih siapakah yang layak, paling layak untuk mewakili kerajaan untuk menjadi pemerintah di akan datang. Jadi saya menyusun sepuluh jari, mohon mohon maaf di atas sekiranya sepanjang saya berada di dewan ini sekiranya ada kesalahan dan kekurangan saya mohon maaf dan insyaallah semoga negara kita kini akan terus adil dan dewan mulia ini akan terus mulia dengan sama-sama kita mendaulatkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya sekadar itu Wabillahi taufiq wa hidayah. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.